Cepelis Tuanku Syed Sirajuddin Putrajamalulai berkenan mencemaduli menyempurnakan eksersais lapangan ARF Direx 2015 di empangan Timah Tasuh Kanga Perlis. Baginda turut ditemani ananda Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin. Baginda tiba di kawasan eksersais kira-kira pukul 9 pagi. Ketibaan baginda disambut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Seri Rohani Abdul Karim, Timbalan Menteri Luar Datuk Hamzah Zainuddin dan Setiausaha Majlis Keselamatan Negara Datuk Tajuddin Abdul Wahab. Tuanku Syed Sirajuddin kemudian melancarkan pembukaan eksersais. Baginda turut meluangkan masa menyaksikan demo latihan menyelamat penduduk terjejas banjir. Antara agensi terlibat gimmick menyelamat termasuk pasukan bomber, Angkatan Tentera Malaysia dan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Terdahulu, Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin berkenan bertemu Ahli Dewan Negara China Wang Yong, ARF Direx 2015 dipengerusi bersama Malaysia dan China.